Sebab tadi dia kena dengan saya. Oish. Allahu Akbar. Tolong. Okay, macam tu bagi sebelah kalah. Sebab sekarang ni, kita nak tengok drama daripada sebelah, guys. Yes, so, kalau korang nak tengok drama daripada Izaidi dengan Mimi, korang kena dia kalah. Betul, buat kita orang. Kalau korang nak tengok drama diorang bercinta, Izaidi ni, macam mana nak cakap, ambil apa? Minta aja, minta bercinta, minta couple orang punya apa? Ni, confess. Kalau korang nak tengok Izaidi confess, boleh lah. Ya. Yeah. Eh, jenis bercinta tak tunjuk. Kan tak, ini confess ke? Awak anggap je ini macam dunia ni awak punya. Macam awak tengah bayangkan. Moy, ambil lah dunia ni. Moy tak nak, saya tak nak. Guys, boleh tepi-tepi ke kita tengok? Mimi nak awak. Kenapa? Asyik Mimi cakap, ha? 58 je. Macam ni. 58 orang? Kita tengok siapa kalah dia. Kak, apa dia Mi? Kak, siapa kalah kena confess. Ayah, siapa kalah kena confess lah. Itulah. Chahizan kena confess kat Akak Momo. Siapa? Chahizan. Okay, sama juga dengan Izaidi. Kalah kena confess. Rasa macam tukar macam lah. Sama lah juga dengan Izaidi. Kalau Izaidi kalah, Izaidi kena confess. Tak, kita tukar pasal ni. Hei, benda dah terjagap-jagap dah boleh ni. Orang, saya beban. Kenapa? Saya takut lah. Eh, belah sana kalau nak tengok Izaidi kalah sini. Tak ada. Sana terus. Aku dah 3 kali dah aku kalah. Abang, thank you. Ada 4 point aku. Okay, korang. Kita tengok Izaidi confess. Abang, korang nak dengar Mimi live dengan Izaidi lagi lepas ni, korang kena stay dekat sini, okay? Kalau korang tak nak tengok dah, insyaAllah lah, takpelah korang bagi lagi. Saya akan tolong korang, guys, untuk dapatkan Mimi dengan Izaidi. Saya akan tolong korang. Saya pun akan tolong Mimi dan Izaidi supaya diorang dapat confess dekat dalam live. Okay, korang tolong buat saya. Korang percaya siapa lagi selama ni korang? Ini pernah ke yang orang straight macam ni pernah tipu korang ke? Hey, thank you guys. Let's go. Kita ada lagi 1 minit. Kita ada 1 minit 30 second. Let's go, guys. Kita ada 1 minit 30 second. Let's go, guys. Jauhkan lagi, please. Wih, jauh ni. 9,000 ni. Aku 9,000 ni. Saya tak pandai tipu je, guys. Saya tak pandai tipu korang je, guys. Macam bagi, guys. Kita boleh ni. Kita boleh bagi jadi galak. Sebelah confess, sila vote kami. Boleh lah, guys. Kita bagi jadi galak lah. Jauh sangat ni, guys. Tak pernah tengok lah. Tak pernah tengok muka Mimi. Korang dah saya tengok. Tolonglah. Apa gaduh lah korang. Orang saya tak nak. Saya tak nak bagi diorang lah. Diorang memang ramai orang suka. Eh, tak ada mana je, Moy. Okay. Korang, kalau korang takkanlah tak percaya kan. Muka macam ni pun dah nampak baik. Tambah muka Izaidi lagi baik kan. Korang kena. Terima kasih. Masya Allah, terima kasih. Allah Tuhanku. Semoga dimurahkan rezeki korang. Rezeki saya, rezeki orang di bawah juga. Amin, ya Allah. Okay. Sikit lagi korang. Function sikit lagi, function sikit. Jangan diam je. Korang tak kalah memang last lah. Jadi dengan Mimi tu je. Korang kena percaya sebab sini, kat sini side yang betul-betul niat yang betul lah. Sana niat korang tak betul sangat. Sana niat lebih nak kena ke orang. Titong. Dalam dendam tambah ya. Okey. Macam mana ya? Ikutlah nak confess kat sesiapa ke yang. Sekejap ya. Rasa macam nak buka mood balik. Okey. Macam mana panik semua tu? Diam je dah. Panik semua ni apa tadi? Confess lah. Yang kat orang yang kau suka tu confess je. Tak payah sebut nama, tak apa. Tak apa, confess je. Sebab dah tahu dah. Tak payah bagi tahu. Jap, aku nak record jap. Apa benda? Weh, kau memang celaka, bro. Anda dah ambil record. Kau celaka. Sekejap, orang yang boleh rekod dia je. Saya malu lah. Rekod saya malu gila. Aku nak confess orang lain yang confess kan ya. Apa ni, guys? Saya malu lah.
awak nak buka kopi saya kan? Awak lah, siapa lagi? Siapa ya? Oh, siapa jangan buka kopi saya. Momoy. Okay. Benda tak cakap banyak lah, simple je lah Momoy. Kan? Cakap banyak-banyak pun tak guna. Jom lah. Apa? Tak payah cakap banyak-banyak lah, simple je. Tak payah nak ayat-ayat bagai, jom. Macam mana Momoy, berat tak nanti ni? Kita try seminggu ke. Kenapa? Kalau rasa macam on, macam best, berlarutan terus. Apa? Kamu macam ni lah, Kak Mama macam ni lah. Kalau terima, anggap je punishment macam tu. Kalau tak nak terima, anggap macam betul. Tak apa, macam tu lah. Faham-faham je. Walaupun saya tak faham, yang saya dan tak lalu je. Saya terima je lah, Dan. Nasib baik punishment. Alhamdulillah. Gedebuk. Gedebuk. Aku gagap sebab ramai. Yes, confess. Eh, tak pandai benda-benda macam ni. Hey, kalau korang nak tengok Izadi dating dengan Syamimi, let's go. Ya Allah, dia tap screen je dah berapa je. Kalau korang nak tengok kita orang dating setiap hari, korang let's go. Sini lah, sini guys. Guys, kalau korang nak tengok Izadi dengan Syamimi, bolehlah kat sini eh guys. Entak. Buat korang. Esok kita orang jumpa kalau korang nak tengok kat sini. Eh, tapi kan ni Dan, kenapa diorang tak nak bagi diorang confess lah? Sebab diorang kan minat dia diorang kan? Kenapa kita? Diorang dah tahu kita dah confess lama dah. Oh, dah tahu, faham. Oh, dah confess lama dah. Faham, dah lama confess, faham. InsyaAllah, sidap. Faham, Adi. Jadi, mau kali pagi tau lah kat PC. Jangan beritahu orang. Korang tap-tap kau orang, tap-tap. Kantoi. Okay. Apa lagi? Apa ni? Dia memang dia terlepas je, guys. Maksudnya betul lah tu. Sumpah tu amazing. Kau risiki kat sini korang, risiki. Sumpah guys, diorang sesuai. Korang stay lagi korang, maintain kat 9567 tu. Haa, maintain je. Ya Allah, tangku tak sangka. Akak tambah lagi tak? Sayang, kenapa diam? Saya tak sapa ni, Idan. Jeta saya tak sapa ni. Idan, tolong confirm betul-betul, tolong bagi betul-betul kat kau. Ini apa benda ni, boxing? Hey, thank you. Boleh lah kot. Dia minta 58 gifter eh. 58 gifter. Tengoklah view sebelah macam mana. Saya view saya berapa je ni, 400 je. Dah, 7K. Guys, sama satu. Overlock dah saya ni. Saya memang tumpang mimi je lah. Macam tak semangat je lepas confess kenapa? Eh tak, saya okey. Saya tak ada masalah sebab saya sekarang ni dalam niat saya is ID sebenarnya. Tapi korang tengok saya pula. Niat aku. Dia nak tahu is ID sebenarnya. Nisas! Thank you Azwan. Thank you Jiwa. Thank you korang yang donate-donate untuk saya dengan kahwin lah. Let's go. Tak, diorang tak nak jadi. Sonok kan jadi is ID kan? Nampak happy je gitu. Betul, seronok ah. Okay, Izadi okay? Seronok sebab apa? Nampak effort dia. Oh, effort saya kurang eh. Baik, saya cakap nampak seronok happy. Sekejap. Aku dah tak nak cakap apa dah. Cakap je macam Mimi comelnya hari ni. Mimi makan apa? Macam tu okey je macam tu. Ha. Buat macam janganlah buat macam kekok sangat. Hey, korang nak tengok Izadi dating dengan Mimi sini. Bagi kita menang, simple. Perangai Idan dengan Izadi ni dia memang sama. Dia memang tak pandai. Oh, okeylah. Laki dia tak pandai. Diorang memang tak pandai nak compare. Kau tengoklah Syahidan compare dengan aku macam mana tadi. Kita orang bukan alif tega. Dia, better kita diam aduk ni. Dia pandai so paling confess dan dia. Tadi Zadi dah confess eh.
Cici, bapak tengok handphone, bapak cek cari mana filter, mana nak bayi muka ni. Tak. Eh, jangan. Dia cakap, dia ni macam rapuh lah cakap laju. Utara. Dia ni blete, habis ni blete ni. Dia bebel habis tau. Gua kena mampus ya, jadi. Alright, siapa menang kena date? Allah Syah, thank you lah Syah. Astagfirullahalazim guys, saya tak ada orang ni. Memang kita kalah je Dan. Ya Allah. Eh, tak apalah, bagilah dia orang dik. Ah, okey. Siapa menang ke dedek? Orang kenapa? Orang komen dik. Siapa menang ke dedek? Syahidan tu umpan korang je. Korang percaya cakap Syahidan tu. Apa korang ni komen macam tu? Jahatlah. Seorang kecoh, seorang pendiam. Apa ni korang ni, Syahidan ni daripada tadi mula daripada tu duduk upan korang je. Apa ni, tak baiklah Syahidan. Weh, apa korang jangan komen macam ni, jahatlah. Kalau dah baca komen, baca Lenok. Bukan yang mata macam ni, tak? Cenggol dong. Thank you. Yang menang date, oh tak. Yang kalah lah pergi date. Tak, apa tak, yang betul. Menang yang menang date. Yang menang date lah. Yang jangan kalah. Jangan silap flow tu. Tidak flu. Okay, Mimi, awak, saya serahkan ke awak sebab saya memang otak. Tak, yang menang dek, yang menang. yang menang. Eh, takkan awak tak sudi kot nak date dengan Mimi? Eh, saya sudi. Okay, Mimi Didi. Sesuai apa? Mimi D. Gila lah Mimi buat D. Ya. Tapi yang sekarang ni, yang kalah date. Yang menang date. Dia macam lama sikit, Syahidan. Syahidan tak dapat tempat nak kejar tu tempat. Yang kalah dik. Yang menang dik. Yang kalah dik. Kenapa ni korang? Kau mesti astagfirullahalazim. Ha, ramai cakap macam tu. Yang kalah dik. Ah, aduh apa kau orang cakap. Tak, sini. Ada lagi kau jangan nak bohong. Menang dik. Kalah dik. Okey. No, yang menang dik. Menang dik buat VTT sekali bukti. Next punishment menang baru dik. Ah, okey. Kalau kalah dik, dia tu. Menang dik. Menang dik. Wah, sial lah. Mandik lah. Penatlah diorang bagi tips. Tak ada apa-apa. Ayo. Eh, tak ada. Korang bagi tips untuk korang pergi date kot. Apa korang cakap ni? Kalah date? Allah. Oh, maknanya diorang bagi tak date. Dan tak pula kita kena di sini kan. Ish, kenapa? Tidak. Kau memang tak nak date. Kau memang tak nak date. Menang. Tak, dating. Kita pergi dating. Kita je lah dating. Susah lah. Salah date buat live. Apa korang ni? Aku minta izin gerak dulu boleh ke, Dik? kau yang ajak aku lah, kau jangan nak gerak. Okay. Saya tak boleh sebab saya dengan Izzadi. Sebab saya ajak Izzadi live. Apa? Eh, jangan macam ni. Aku? Bukan. Saya turun ke, Dik? Saya pun macam nak turun sebab saya rasa macam kacau dia dorang. Eh, janganlah. Awak tu tak boleh cakap apa kan? Kenapa diorang tu bila dah kena punishment, diorang nak lari, kenapa tu kan? Sari je kan? Eh, saya tak tahu. Dan, apa kita gerak lah Dan. Diorang nak dating. Momoy diam. Diorang mesti tak tahu kan, Mimi dengan Izzadi dah keluar lama dah. Kenapa diorang ajak dating? Eh, dah macam ni guys. Tak, sekarang ni korang pergi date dulu. Korang pergi date, buat live. Maksudnya tinggalkan kau dua lah. Bukan. Takkanlah sekarang, kan berubah dah. Ni agak lipu. Kenapa jadi cuma diam? Saya tak nak kata live. Wah, pandai akak tu buat magic. Zaidi, saya... Kau jangan buat magic, Dan. Syahidan. Jangan buat magic, Syahidan. Tolong, please.
korang ajak korang. Mimi naik atas ajak. Dia naik lift ni, dia ni. Apa ni? Dia lag. Dia lag. So, saya pergi Mimi on balik tak tahu. Kau, dia pun dah nak tidur lah rasanya. Kan? Jom, tak lah.